Indahnya sungguh di hari raya ramai. Kami daripada unit pentadbiran IKM Tan Sri Ayamat Pekan mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Kami warga IKM mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Kita dari program SDI dan IKM mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Berlalulah sudah Ramadan. Selamat daripada program DNA ingin mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Kami dari program Sains Teknologi Bekalan Air dan Pembentukan mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Saya pengarah IKM sudah tentu ingin mengucapkan selamat hari raya, maaf zahir dan batin kepada seluruh warga kerja IKM Tan Sri Yahya Ahmad Pekan Pahang dan seluruh warga kerja MARA. Selamat pulang ke kampung dan berhati-hati di jalan raya. Saling bermaaf kita bersama, lupakan saja sengketa.